guys, welcome back to my channel. Hi guys, so apa khabar korang semua? Aina harap korang dalam keadaan yang sihat. So as a title for today's video, di mana Aina nak unbox my new toy. Sejak kebelakangan ni, Aina rasa 2020 ni Aina banyak receive gadget-gadget yang awesome, pelbagai gadget. Lepas tu Aina pun dah more into gadget sekarang. Aina tak tahu kenapa. Berkemungkinan lepas ni Aina boleh buat review gadget pula kan, untuk phone ke, equipment vlogging ke. Sebab Aina memang suka gila kumpul. Tapi hari ni Aina nak review dengan korang item yang lain daripada yang lain yang Aina pernah bawa dalam Aina punya konten. Okay? So yeah guys, here! Ini adalah MIFA stereo. Dia kotak dia Aina dah lingkupkan. Tapi yang bawah ni masih cantik lagi. So korang boleh tengok. Kat sini Aina ada dua MIFA stereo. Dia macam speaker macam tu. Tapi apa yang best dengan MIFA ni, kalau korang nak tahu, korang kena tekan button subscribe sekarang. Okay? So dalam kiraan 3, 2, 1. Dan okay, so jom kita buka. So Aina ada dekat sini dua stereo. Yang ini semua Aina beli daripada LAZADA. Aina dapat daripada LAZADA tau. So Aina akan letak dia punya home page dekat tepi ni. Korang boleh check tengok apa yang diorang ada. So let's unbox. Tada! Korang nampak tak? Wow. So apa yang ada dekat sini adalah dia punya stereo ini. Lepas tu dekat hujung ni dia ada box. So Aina tak sure ni apa. Oh, ini kabel. Ini ada kabel warna kuning. Kau Allah Akbar, apa tu? Oh, dia punya keychain. Bukan keychain, dia macam stripe tu kan. Maksud dia benda ni boleh gantung. Wow. See? Dia ada bagi. Lepas tu dia punya kabel. Kabel dia cantik guys. Warna kuning. I love kuning so much. So kita tengok, okay. Wah, kabel dia tulis MIFA, okay. Dia bukan kabel cikai punya. Kenapa ada dua? Dia ada dua lah. Oh, satu ni yang macam kepala jenis macam ni. Nanti kita figure sama-sama. Satu yang jenis macam ni. So mana satu charging dia? Wow. Okay, so yang ni USB. Aina rasa kita boleh combine kedua-dua ni kot. Kita tengok macam mana. So dia ada apa lagi kat dalam? Dia macam ada manual. Tengok. Dengan warranty card. Wow, ya. Yeah. Dia ada warranty card kat sini. Lepas tu ada manual book. Okay. MIFA A10 speaker user manual. Oh, dia ada banyak bahasa. So you guys don't worry. Dia ada English, ada Spanyol, ada Italian, ada Chinese, ada Italianto. Dia macam-macam. Oh, okay. So yang kabel tadi tu, dia satu tu audio kabel, satu lagi micro USB kabel. Benda ni kita boleh connect kedua-dua dia untuk dapat lagi sounds lagi kuat. Sekejap kan tunjuk kat korang. Wah, cantik, eksklusif. Tadang. Cantik. Wah, korang tengok. It's so cool guys. Lepas tu dia ada button dekat sini. Wah, yang best dia macam ada stem ni tau. So korang boleh letak dekat permukaan supaya dia tak jatuh lah. Dia okay, dia just okay. So dekat sini dia ada macam lubang. Dia ada micro SD. Dia ada audio punya tempat. Lepas tu ada tempat letak SD card dengan charger, I think. Betul. Okay, lepas tu dia ada button on dekat sini. Ada Bluetooth. Ada play depan dengan belakang kot. Lepas tu ada plus volume lah, up and down. So apa yang kita nak buat sekarang, Aina nak try on benda ni using my Mac. Okay, sebab Aina setengah record using camera, Aina punya phone camera. So Aina tak boleh nak guna phone lah, jadi Aina guna Mac. Okay. Okay, so first kali kita kena on dulu Bluetooth ni. Lepas tu Aina screen record guna Aina punya Mac supaya korang akan nampak apa yang Aina buat. Okay. So Aina akan pergi ke tekan Bluetooth. Lepas tu okay, dia dah auto connect. Korang nampak kan? Dia dah auto connect. Korang dengar tak anak Aina menangis? Sorry. Bapak dia tengah jaga. Okay, so Aina terus pergi dekat Aina punya music lah. Aina tak banyak sangat music pun.
Kita cari yang no copyright je, okay? Nanti masuk dalam ni kena copyright pula. Okay. Ini paling kuat. Oh, dia boleh diam terus. Tengok paling kuat. Satu je tau. Sampai dia bunyi tip, kira habis kuat. Wow. Okay, so sekarang Aina nak try pairkan kedua-dua untuk kita dapat lagi sound lebih kuat. Dah halang kita ada dua kan. So Aina buka satu lagi. Ya. Weh, kuat gila kot. Dah lah kecil. Kira kan kalau korang ada kedai, ada buka butik ke apa, korang tak susah-susah dah nak beli yang besar-besar, berat-berat tu kan. Sebab sekarang ni dah terlalu moden dah. Tengok yang sekecil ni pun dia boleh melalak sekuat-kuatnya. Alright. Wow. Okay. Sama ke design dia? Sekejap, Aina nak belik je. Aina design yang sama. Okay, design yang sama. So Aina try connected kedua-duanya. Kita tengok macam mana nak connected kedua-duanya. Okay, so kalau korang nak buat dua pairing, maksud dia dua speaker ni berfunction. So alamak, masa terbuka ni, sekejap Aina tutup dulu. So yang first kali, korang kena make sure semua Bluetooth tutup. Kalau korang guna phone, tutup yang Bluetooth phone. Kalau TV, tutup dulu Bluetooth TV, tutup segala magnet yang Bluetooth yang korang ada. Okay, selepas tu yang ni pun kena make sure off dulu. Lepas dah tutup semua Bluetooth, lepas tu baru korang on serentak lah MIFA ni korang on serentak. Tak serentak tak apa. Okay, so dua-dua dah on. Korang nampak kan? Dua-dua dah on. Then korang tekan yang macam tanda ni untuk pairing. Korang dengar tak? Dia ada dua bunyi dong-dong. Tadi satu kan, lepas tu dua. So dia dah bunyi dua kali dong-dong gitu. Lepas tu baru kita continue dekat kita punya phone ke apa ke. So sekarang baru Aina on Aina punya Bluetooth. Lepas tu dia dah connect salah satu daripada sini. Then kita buka lagu. So korang boleh dengar. Okay. So kalau korang, dia boleh control salah satu, ini akan ikut. Contoh ini pun ikut. Maksudnya control salah satu je. Okay. Alright. So last kali kalau macam mana korang, Allah, kejap kena diam. Okay. So last macam mana korang nak unpair dia. Korang tutup Bluetooth macam biasa. Tutup je dulu Bluetooth. Dia dah terkeluar. Then korang tekan balik button. Button yang ni untuk unpair dia. Dengan bunyi satu teng lagu tu tanda dia dah unpair. Okay, settle. Okay, so andai kata korang tak nak guna Bluetooth, korang nak gunakan dia sebagai audio speaker tapi dah ada Bluetooth, kenapa nak kena guna audio speaker? Senang je, Aina ajar juga. So dekat sini ada yang macam audio jack punya tempat ni kan, yang ada microphone ni. Korang tengok sini ada lubang tu. Korang ambil wire tadi tu, ada dia, audio wire. Korang cucuk dekat sini. Lepas tu korang just cucuk dekat korang punya laptop. So ini tak pakai wire, okay? Tak pakai Bluetooth. Sekejap. Okay, korang dengar. Okay, so macam tu cara dia. Aina tak on Bluetooth tau. Aina cucuk ni, dia auto terus on sendiri. Okay guys, itu saja. Macam mana cara nak charge, takkan korang tak tahu kan? Macam cucuk, charge je lah macam biasa. Jadi, bagi pada pendapat Aina, kalau korang pergi usyak tengok korang punya TV tu ada tak Bluetooth. Sayangnya TV Aina tak ada Bluetooth. Kalau korang punya TV ada Bluetooth, korang just boleh pairkan dia, gantikan korang punya audio dekat korang punya TV. Lagi terbaik lah. Tapi tak tahulah kalau kata kita boleh orang kata apa, kita boleh guna cucuk ni kan. Tapi macam tak logik je nak cucuk. Kita try tengok nanti. Nanti Aina kena update dekat Aina punya story. So tak semestinya korang kena guna device phone ataupun laptop saja. Kalau TV korang ada Bluetooth, korang pun boleh guna dia juga. So kalau korang nak dapatkan, korang boleh terus pergi ke link di bawah. Aina dah sediakan link dia. Harga dia affordable untuk satu ni. Tambah benda ni very lightweight, ringan gila. Korang boleh pakai dia punya ni kan. So korang boleh letak macam ni. Aina dah test pair dalam kereta. Aina lupa nak tunjuk kat korang. Aina sebenarnya dah pack
Aina dah tripod dalam kereta, memang best gila sound dalam kereta. So kalau korang ada macam ada TV ke, orang sekarang kan macam ada LCD dalam kereta tu kan, yang monitor tu, so korang boleh guna dia juga, tak ada masalah. Sounds pun best gila, semua okey lah. Bagi Aina memang best sebab dia lightweight. Lepas tu dia punya design macam US punya design lah. Korang boleh tengok kan, yang jenis up to date, budak-budak skateboard, budak-budak mural punya design. So memang cool gila. Korang yang duduk dekat asrama tu pun Aina okay, korang boleh grab juga. Aina tahu sebab zaman Aina duduk asrama dulu, kita orang tengok movie dekat laptop. Tapi yang tak best dia, kita tak dengar, sounds dia terlalu slow kan, kita punya laptop. Jadi yang kita nampak tu, just kita bayangkan apa yang dia cakap. Jadi bagi Aina, korang boleh grab ini juga. Sangat berbaloi bagi Aina, memang super berbaloi gila. Ini adalah salah satu device speaker yang paling terbaik yang Aina pernah cuba. Aina dah pernah cuba banyak jenis speaker yang sebelum ni, jenis murah RM15 bentuk bulat tu, semua Aina pernah cuba. Tapi ini yang paling memuaskan hati Aina setakat ini. Okay guys, so thank you so much kepada MIFA juga kerana sponsoring our video hari ini. Ini adalah review ikhlas daripada hati Aina. Diorang send Aina item ni untuk Aina testing out. So apa yang Aina cakap ni memang apa yang nak keluar daripada mulut Aina. So okay, itu saja daripada Aina. Aina harap korang semua happy dengan Aina punya review. Mana tahu ada orang dekat luar sana tengah cuba nak cari MIFA ni untuk dapatkan dia. So korang boleh terus dapat, okay? So yep, just enjoy, okay? So thank you so much for watching, and don't forget to give me the huge thumbs up, and see you guys soon in my next video. Bye bye.